Jangan beli items setengah dinar dan 3 items emas kecil ni daripada website ataupun aplikasi Public Gold kerana harga dia sangat mahal. Saya ada cara yang mudah untuk kumpul item emas kecil seperti ini. Save dulu video ini untuk rujukan anda. Pertama, item 1 gram gold bar. Cantik kan design salam Aidilfitri? Kalau kita terus beli daripada website dengan harga bayaran penuh, harganya adalah RM445. Sekiranya kita keluarkan daripada akaun MasGap, harganya hanyalah RM406. Kedua, item suku dinar. Suku dinar berada 1.0625 gram. Jika kita beli pada harga bayaran penuh RM475, sekiranya keluarkan daripada akaun MasGap, harganya hari ini hanyalah RM430. Setengah dinar beratnya 2.125 gram. Beli pada harga bayaran penuh RM925. Keluarkan daripada akaun MasGap RM840. Item yang paling cantik ini iaitu 5 gram gold bar. Jika kita terus beli secara harga bayaran penuh RM2,075. Tetapi keluarkan daripada akaun MasGap, kita hanya bayar RM1,965. Nampak tak anda boleh berjimat dengan keluarkan emas fizikal kecil-kecil ni jika dikeluarkan daripada akaun MasGap? Sebab tu anda kena ada akaun MasGap. Untuk mulakan simpanan akaun MasGap ni boleh bermula serendah RM100 sahaja. Yang belum ada akaun boleh klik link di bio sekarang. Saya bantu daftar akaun Gap dengan percuma, terus mula simpan RM100.